pergi main lah. So masa tu kita tak ada transport lah, cuma ada basikal. Masa hari tu Kayu pergi itu stadium pergi main. So, dia memang seorang yang sentiasa nampak gembira. Jadi walaupun ada masalah kewangan ke atau masalah apa-apa, dia tak akan menunjukkan di depan kita. Semasa kejadian di World Cup di Manchester, hati makcik memang rasa tak sedap. Masa saya nak bangun semalam subuh tu, saya terima satu SMS menyatakan Azizu jatuh, kaki dia tertusuk kayu di betis. Mak saya pentingkan 2 gelas susu sehari. Mak saya suruh minum 2 gelas susu sebab dia bagi tahu saya minum susu akan kuatkan badan. Go Malaysia go!